Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel Rosa Vlog. Sorry Rosa dah lama sangat tak buat video macam berinteraksi dengan korang tau. Sekarang ni Rosa banyak buat vlog sebab Rosa jarang ada kat rumah, sebab Rosa ada kat asrama tau. Sebab tu Rosa banyak buat vlog. Rosa dah tak banyak sangat nak buat video macam game, reaction, challenge semua tu tau. Sebab ada kat asrama kan, belajar study. So ini ada kesempatan sebab Rosa ada cuti SEM. So tanpa membuang masa lagi, kita hari ni akan buat video reaction TikTok jedak jeduk. Korang pun sendiri tahu kan, sekarang ni trend diorang lawan video jedak-jeduk diorang kan. Yang ada itulah beat diorang tu kan. Rosa asalkan buka handphone je kan, media sosial Rosa ada benda tu. Kawan-kawan Rosa banyak lawan diorang punya jedak-jeduk tau. Aduh, sampai wow, macam gitu tau. So jom kita start reaction. Terus Rosa akan letak video ni kat sebelah sini, okay? Kau tengok tu. Berpina mata tengok weh. Wah, nice. Aku mata aku gini sebab video jedak-jeduk macam tu kan, dia orang punya style. Nah, style dia orang macam tu ah. Macam gitu. Next video. Oh. Apa benda ni? Weh, apa benda tu? Tak nampak apa, putih je. Speaker tak rosak ke weh? Trend dia memang keluarkan mata eh. Memang ada laser mata. Macam tu. Cuma dah dua video Rosa tengok ni semua ada guna laser mata eh. Okay, nice. Pak Haji pun main ni. Ui, ganas eh video dia. Takut aku. Ustaz Al-Mahi. Haa, ustaz pun main tau. Kena tak lain. Ui. Bapak. Tak relax. Wih. Tak relax lah ni. Oh, dia gabungkan eh. Ni daripada status dia, kawan-kawan dia buat the screen record. Lepas tu dia buatlah content dia kat TikTok. Bagus lah eh. Next. Alamak, dia expose apa ni weh?
lah, dia lain daripada lain weh. Dia expose benda lain. Okay, okay, kita tengok. Mak orang main lagi tau. Mak orang pun main jeduk-jeduk tau. Kadang-kadang eh, dia punya terang jeduk-jeduk ni sampai terpengaruh dengan mak-mak. Dia tu yang cetuskan benda ni. Rosa bukan tahu guys. Macam bro, nampak? Dia tembak Rosa guys. Haa, nampak? Dia bagi, dia hentam. Dia hentam guys. Haa, nampak oh. Bro, kena lagi. Jangan, jangan tembak hati saya. Jangan tembak hati saya bang. Tembak. Stop. Mana dua pinong mata weh. Kadang ganas lah. Aku rasa jeduk-jeduk ni dia punya syarat nak buat video kadang ganas lah. Dia punya... Dia macam phone ada lag kat situ kan. Kita okay guys, sampai sini sahaja video untuk hari ni. So jangan lupa like, share and subscribe, okay? Mana yang baru dekat channel Rosa, jangan lupa tekan button like and subscribe yang warna merah kat bawah tu. Jangan lupa support Rosa tau. Thank you, support Rosa. Bye bye.